Jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS. Dan pada kali ini kita akan mereview Devil Toys Audio Irregulars Nominees. Nominees daripada line Audio Irregulars oleh Devil Toys tak pernah wujud dalam mana-mana media kerana dari apa yang aku tahu, line Audio Irregulars ni adalah kolaborasi antara Devil Toys dan seorang pembuat cosplay, Mamat ni rasanya. So segala design yang dia buat dijadikan mainan oleh Devil Toys. Kelak saja daripada kotak dan aku suka apa yang aku tengok. Kalau hampa ambil estetik daripada Monster Hunter, hampa ambil estetik daripada Dead Space dan hampa gabungkan, hampa akan dapat design macam ni. Details dan paint app pada figure ni pun sangat cantik. Hampa boleh nampak beberapa efek dry brush pada figure ni yang membuatkan appearance dia nampak sedikit weathered dan ya, aku suka. I guess mengekalkan konsep cosplay figure ni menggunakan suit kain. Kelebihan method ni, hampa tak nampak joint yang membuatkan figure ni nampak seamless. Dan kalau hampa reti ambil gambar, tak macam aku, hampa boleh buatkan mainan ni nampak macam seorang manusia yang pakai kostum. Keburukan method ni, well, hampa tak nampak dia punya joint di dalam konteks. Kadang-kadang bila aku posing figure ni, specifically dia punya siku, aku tak nampak arah dia punya joint. Cuba hampa tengok dekat sini, arah mana aku patut bend dia punya siku. Jawapan di hujung review. Siapa teka betul dapat hadiah. Another keburukan method ni, hampa tak ada akses mudah pada dia punya joint. So kalau ada joint dekat mainan ni yang dah start loose, well, hampa terimalah takdir. Dan aku tak nampak cara senang untuk buka segala sut-sut kain dia ni. Another thing pasal figure ni, mostly dia punya armor tak stay in place. Paling ketara dekat dia punya kaki. Aku tak tahu aku suka atau tidak design decision macam ni. But kelebihan design macam ni, bila-bila hampa posing figure ni dan hampa nampak ada part yang nampak kosong, hampa boleh isikan bahagian tu dengan armor dia. If that makes sense. Size comparison. Nominees dan semua figure dalam line Audio Irregulars ni dipasarkan pada skala 1-12. Ni rupa dia sebelah SKC dan figure Mezco. Untuk aksesori pertama sekali, kita akan dapat tangan. Tangan dia on pack, nak tukar tarik saja. Kita akan dapat 3 pasang tangan termasuk 2 pasang tangan untuk pegang weapon. Aku namakan ni tangan A dan tangan B. Actually hampa dapat sepasang tangan lagi yang sama macam tangan B, tetapi tangan ni bukan untuk Nominees. Tangan ni sepatutnya digunakan oleh release sebelum Nominees, iaitu Zenorisu. Aksesori seterusnya kita akan dapat topi, I guess. Very nicely detail. Nak guna topi ni, just tekankan saja topi ni ke atas kepala Nominees. Beginilah rupa dia sambil pakai topi. Topi ni pelik sikit. Kalau hampa pakaikan di Nominees, dia akan stay in place even kalau hampa goyang. Tapi kalau hampa tersentuh sikit saja, dia akan tercabut. Aku tak faham. Aksesori seterusnya kita akan dapat pedang. 1 pedang pendek, 2 pedang panjang, 1 kelabu dan 1 merah. Sarung pedang ni functional dan surprisingly sarung pedang ni dibuat menggunakan getah. Nak equipkan pedang ni, kita akan menghadapi isu terbesar figure ni. Grip tangan dia sangat teruk. Untuk pedang panjang ni, kalau hampa nak pegang dia secara normal, aku saran gunakan tangan A. Pastikan hampa sendal jari penunjuk dia tu di bawah bahagian yang nampak macam clutch motor ni. Barulah pedang tu akan stay dalam dia punya tangan. Kalau hampa nak reverse grip, aku sarankan hampa guna tangan B. Sama juga, pastikan hampa sendal jari dia di bawah part yang aku cakap tadi. Barulah grip dia secure. Surprisingly, untuk pedang pendek, hampa takkan hadapi masalah ni. Just tolak handle dia sampai habis dalam dia punya tangan. Hampa boleh juga buat figure ni grip dia punya sarung pedang, tetapi aku tak suka bagaimana tangan dia akan stretch bila hampa berbuat demikian. Untuk storage, hampa boleh masukkan sarung pedang ni di loop di belakang Nominees ni. Guna loop tengah sahaja. Kalau hampa pakai loop kiri atau kanan, rupa dia akan jadi macam ni. Buruk gila. Hampa juga boleh stackkan sarung pedang dia macam ni untuk storage. Susunlah ikut suka hati hampa. Aksesori seterusnya kita akan dapat kunai. 3 biji total. Agak annoying handle kunai ni sebab tali dekat hujung dia tu asyik nak terukai. Nak equipkan kunai ni, kalau hampa nak grip secara normal, aku sarankan hampa guna tangan B.
Just tolak kunai ni masuk sampai habis. Kalau hampa nak reverse grip, aku sarankan hampa guna tangan A. Masukkan jari telunjuk dia di lubang kunai tu dan positionkan kunai tu di belakang jari-jari yang lain. Sadly untuk kunai ni aku tak jumpa apa-apa cara storage. Sebab figure ni tak ada instruction manual. Fikirlah sendiri. Aksesori terakhir hampa akan dapat ni. Benda ni hampa boleh gabungkan dengan sarung pedang panjang untuk menghasilkan satu bow. Side bow bahasa Malaysia apa? 9. Kalau tulis macam ni. Oh, busur. Untuk busur ni sepatutnya hampa tak letak sekali dengan pedang, tetapi aku lagi suka berbuat demikian sebab bahagian depan tu nampak komplit sikit. Busur ni juga menghadapi masalah yang sama macam pedang panjang. Tangan yang paling sesuai bagi aku untuk equip busur ni adalah tangan A. Untuk dapatkan grip yang somewhat secure, hampa kena masukkan jari dia di bahagian depan ni. Tu pun tak berapa nak secure sangat. Holy shit, nak pegang weapon pun banyak batang arang. Tak ada anak panah, tak ada tali. So nak guna busur ni, gunalah imajinasi. Oh ya, hampa boleh juga guna sarung pedang pendek untuk combination ni, but why? Sedikit info, pedang panjang color merah dengan bahagian untuk buat busur ni adalah bonus part first run. So katalah Nominus ni di reissue ke apa, kemungkinan aksesori ni tak di-include sekali. Articulation. Kepala dia boleh tengok atas takat ni, boleh tengok bawah takat ni, boleh teleng side to side, pusing 360 pun tak ada masalah. Tangan boleh tolak ke tepi takat ni lebih 90 degree, very nice. Untuk tolak ke tepi ni aku boleh rasa beberapa macam ratchet point daripada dia punya joint. Tolak ke depan aku berani paksa sampai takat ni saja, but this is good enough untuk aku. Bicep swivel, beautiful elbow bend. Wrist swivel, walaupun joint dia ada tapi dia punya wrist tak boleh ke atas, ke bawah, ke kanan dan ke kiri. Tak ada apa-apa butterfly range. Boleh arc ke belakang takat ni, boleh crunch ke depan takat ni. Tak banyak mana. Sedikit side to side, waist rotation yang surprisingly sangat free. Kaki boleh sepak ke depan takat ni, boleh sepak ke belakang takat ni. Beautiful knee bend. Perfect 180 split, very surprising. Thigh swivel, ankle swivel. Kaki boleh tolak ke atas takat ni, boleh tolak ke bawah takat ni. Sayang tak ada toe joint. Dan finally, a very good ankle pivot. Dan tibalah kita ke persoalan penghujung review. Patut tak kami beli? Agak jarang aku beli figure yang menggunakan suit kain macam ni, so handling figure ni rasa sangat refreshing. Overall aku boleh kata aku berpuas hati. Daripada segi rupa, detail dan lebih mengejutkan articulation, walaupun menggunakan suit kain macam ni, aku boleh kata 98% articulation figure ni boleh kata tak terhalang langsung. The only thing yang menyakitkan hati aku pasal figure ni adalah tangan dia. Like seriously, susah sangat ke nak buat figure yang boleh pegang weapon tanpa masalah. Dengan apa yang aku bayang dan melihat pada craftsmanship yang ada pada mainan ni, aku tak rasa tu benda yang susah. Makes you wonder, company yang buat mainan ni main ke tidak dengan mainan mereka sendiri. So markah aku untuk Devil Toys Audio Irregulars Nominus, aku boleh bagi a solid 8/10. Macam aku kata tadi, overall aku berpuas hati. Kalau hampa suka mainan yang menggunakan konsep suit kain macam ni, then aku sarankan hampa consider release ni. Just be aware dengan isu tangan dia yang aku dah mention. But to be fair, walaupun agak annoying, but we can make it work. Dengan itu, tamatlah review kita untuk kali ini. Seperti biasa, kalau hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, comment, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif mahupun negatif, aku amat alu-alukan. Dengan itu, Syah dari SMS, signing out. Aku cakap tadi siapa teka betul dapat hadiah kan? Well,